angin baik tak kena bila kerja ibu sudah ibu ni yang gitu pada orang tahu dia kerja ibu mana? Ada nak aku nak jumpa pun, bawa anaknya Abi ni akan aku. Dia bawa aku nak mana, akan aku. Mana akan aku nak, mana mana akan aku. Tadi kerja dek, aku. Kami jangan aku. Ayah, aku kat dek rumah dek, kita ni semua. Wek, kamu nak jadi nak ayah. Oksa dekana, cibla, apa kita lakukan jadi, apa nuba, cuba, kita nak sengaja yang bisa di. Nak paman dekwa agan ada, sekolah satu kaya mo. Ayah apa awak cina jok naba mesti sombong jok kali. Am, mai kita. Cibulan saya ni. Sekolah satu kaya nak pa. Mandi pakan dia. Ayah, awak kena apa? Sangkenan, sangkenan. Jadi sejam dulu ada cai, kuih, nama pun kuih. Zek pun nama sebetulnya ni kan. Zek pun tak ada ya. Kau ni
진짜 기준 반 자고 못다가 말 동제에 이셀라메레 자고베 독갈 슈라 반 볼레 춤이 장이 텐데 남아 버티로야 오키나 리스템 리베이 아브루 가만히 갔다니 녹아 주고 리금 내 키노거든 테이시누 가미가 원 남아 버티로야 에피스 가만히 갔다니 녹아 나쁘지 내가 보내서 백박자큰 마태 백제단 보내서 나스나스 나는 나이 만다가 디콘 비무큰 산능함은 아자도 티벙바 능 참아박자문 탕화 나츠능아 산능 능 마침 나츠 크신이시나 마차바 능 사요랄랄라 에이 사요랄랄라 그큰난다뚝게그큰난다뚝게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 큰난다
bunga kena ni mandi bunga kan dah cutin bunga macam mana bunga mana tak pucuk berjalan tiup mata ibu mak cik nak apa ayah tak ikut berjalan ni al tunggu tu pasti mengalang tengah lepas alat pintu cokmu. Nim kia ma? Nim sang na? Hey man, na bung to kundi an na yes put bung to kundi an. Na ma dakyan na? Tebe, na ka ching chen ka tam. Mobil lah, mai baju ni nak nisui orang kau. Baju dia ada baju, deh. Baju baju untuk memati tante. Baju baju untuk eh. Ia ni tak kebet, ni tak kebet. Baju jadi tante. Kong kong kebet ni tak kebet mu? Nak dia lah betan, dia tak betan. Cila ni ya. Bela nak kena, bapa ni nak kena. Beti, cila dengan lo. Anak ni tak betan. Anak tak cuci, belum nak pergi, belum. Mak, baca tu. Belum dapat tengok sih, belum dapat tengok muka ni. Mama, mak. Dapat ini kan cuma lihat cuma lihat cuma lihat. Belum dapat pelatuk. Tunggu, tunggu itu tunggu. Tunggu lagi, tunggu lagi, tunggu lagi. Cuk cuk, cuk cuk, cuk cuk. Mana betul mak? Mana betul? Eh, siapa? Ada nama mak cinta, siapa cinta mak cinta? Muka. Siapa ni kita ini? Siapa ni kita? Belum kalah. Haiwan pun kat tempat, hati pek, mak kita tahu. Pak, Ini
ini malte. Kalau kita balik lagi. Get nok ne. Akita. Ne. Mantik yo mantik. Cha. يا مانديران كودي تيبرا كتا فلوك با يوكدي نوكتا يا جوكوها اغاني انوك نوبانا مجوبا نين بيرو جوكو بيجي نين جوكو مو جوكو جوكو بيجي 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 هيك هنوك هنوك نوك نوك ويل باجي مانغ مانغ كدوني ما شوجا عنا بات يسكن نوك لي هنوك هت تاجي نوك باجوك نوك هت شيء نوك جوي نوك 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 أدي نوكشين أباك تكون جوك تكفي أن جوك ميوكشين جوك تكفي بي أن تر أدي ما جوك ما نوكشين أباك تكفي شوك شوك جوكا سلطة